menjelang Sukan Malaysia Sukma Johor 2020. Kontijen Wilayah Persekutuan Sasar muncul juara pada Sukma Johor kali ini selepas dikecewakan Terengganu pada 2018. Perkara itu dijelaskan oleh Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan dan Sosioekonomi Kementerian Wilayah Persekutuan, Datuk Wan Ahmad Uzair Wan Sulaiman yang dilantik sebagai Ketua Kontijen TDM Wilayah Persekutuan tahun ini. Untuk persediaan awal, Wilayah Persekutuan telah melantik 42 pengurus pasukan untuk memastikan perjalanan latihan dan urusan atlet berjalan lancar termasuk di Johor nanti. Dan kita rasa tidak mustahil kita boleh jadi juara kerana di Ipoh itu pun kalau ikut pada awal itu wilayah ni duduk tempat pertama, tapi di akhir-akhir itu kita ketinggalan pihak Terengganu, mungkin disebabkan oleh beberapa pasuk sukan, jenis sukan yang memberi kelebihan kepada pihak Terengganu. Jadi berdasarkan pencapaian yang didapat Terengganu dan sasaran awal yang kita targetkan, sasarkan kepada atlet-atlet kita, saya kata tidak mustahil kita menjadi juara. Kontijen Wilayah Persekutuan akan menyertai kesemua jenis sukan yang dipertandingkan pada temasya kali ini. Sukma edisi ke-20 akan berlangsung pada 11 hingga 19 Julai. Dua tahun lalu, kontijen Wilayah Persekutuan muncul naib Johan dengan mengumpul 52 emas, 38 perak dan 50 gangsa.